Dia kena cici. Dia kalau sekarang orang aku tak tahu tak kenal Rus. Mami pun tak pernah marah abang gelar-gelar di sini. Kenapa? Hai, beri. Tak, soalan abang tu betul tak? Betul tak? Eh, betul. Pulang sini. Ah, abang punya soalan tu. Okay, kenapa bila abang buat salah? Mami marah? Ya, ha. Betul lah, buat salah mami marah lah. Ha, dia buat salah abang pun marah. Jadi mami tegur. So, kiranya mami tak nampak salah dia, biarlah aku tegur dia. Ha. Tapi mami nampak yang kau tegur tu macam tak patut. Tak lah, rekod aku masuk YouTube jangan. Tak kira. Bangun, pengakuan. Sebab, kita macam ni lah. Otak di luar dia tegur. Orang tegur abang, abang tegur dia. Macam tu, mami tak nampak salah dia, abang tegur dia. Ha. Ya, tapi masalahnya, tu bukan tegur. Okey, mami tak nampak salah dia. Ha. Kau jerit. Aku nak tengok muka abang macam mana. Macam tak ada. Orang kata muka dia. Hai, ini sebab kau senyum. Kak, ambil ayam. Kau nak tak turun. Ha, turun. Sekarang kita masak apa? Kak, ni nak tengok elok. Tutup rekod. Aku nak tengok muka macam mana. Okey, okey, okey. Kau nak tengok elok. Ha, itu senyum. Kita senyum. Awak macam tu. Tak, cuba buat biasa mata kau.